بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan Muslimat yang dihormati pengurusi majlis Tuan Pengutua, semua para warga pendidik Muslimin dan Muslimat, para jemaah sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada hari ini Kita berada di 7 hari bulan Rabiul Awal 1445 bersamaan dengan 23 hari bulan 9 2023 kita dapat mengadakan satu majlis ilmu membincangkan satu tajuk iaitu tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi sempena dengan kedatangan kita sempena dengan kedatangan Rabiul Awal bila mari bulan Rabiul Awal semua orang di atas dunia ini orang Islam semua akan bercakap tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut tentang Nabi maka apakah yang boleh kita bincang? Apa yang boleh kita kenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebagaimana kata orang tak kenal maka tak cinta kata orang macam mana nak cinta kalau tak baca jadi di antara kitab yang kita pilih kitab yang kita pilih untuk bacaan para jemaah sekalian pada saat yang kita ada sekarang ini iaitu lah kita pilih sebuah buku yang bernama sehari dalam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehari dalam kehidupan nabi ini panjang Nabi kita hidup dalam masa 22 tahun lebih, 23 tahun sebagai Rasul Nabi kita dibangkitkan oleh Allah, umur dia 40 Dia wafat, mana pelajar-pelajar kita, ni? boleh tanya soalan dah ha? Sebab nampak macam ada hadiah ya tadi ha, Ada hadiah tu. kena jawab soalan lah. Bila ketarikh Nabi kita wafat? Coba akak tanya siapa dia tahu Kalau tanya tarikh mauluk Nabi semua tahu Sebab hari cuti ada Yang kita nak tanyanya tarikh wafat Bilakah waktu Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam wafat Jadi, Siapa dia boleh jawab Dia bijak Siapa tak boleh jawab dia rugi Rugi hadiah Hadiah ada tapi tak boleh jawab Kita kata rugilah Maka uh, para pelajar sekalian kita kena betulkan kita punya kefahaman ataupun maklumat biar biar jelas bahawa kita sekarang berada di bulan Rabiul Awal. Tulis ni pelajar. Pelajar-pelajar dia kena ada nota eh. Lain kali pelajar kalau nak hadir majlis ilmu, kalau kita tak ada kitab, kalau tak ada kitab kita kena ada nota. Tulis apa yang disebut. Apa yang dikuliahkan tu kita kena notakan dia. Maka di antara perbincangan kita ialah yang disebut oleh para ulama Islam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam masuk Madinah 12 Rabiul Awal dan dia juga wafat pada 12 Rabiul Awal tahun yang ke-11. Sebelah apa tu? Tahun yang ke-11 Hijrah. Maka bila kita mari bulan ni di antara perkara yang kita syurkan kepada muslimin dan muslimat supaya kita ada sebuah kitab yang kita baca untuk mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh tahun ni kita ambil kitab ni nama dia sehari dalam sehari sehari dalam kehidupan nabi sallallahu nabi kita bang, bermula daripada nabi bangun tidur sampai ke baginda sallallahu alaihi wasallam dia tidur semula itu dia panggil bermula daripada bangun tidur sampai ke tidur satu hari kalau nak kira banyaklah cerita dia Tetapi kita ambil sudut tertentu saja. Mana hari ini dia buat apa? Yang jadi sunnah amalan kitanya tajuk kita sunnah muamalanku. Maknanya apa kesunah yang kita boleh buat ketika kita berada seharian dalam kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah para jemaah sekalian. Tengok dalam buku ni bagi jemaah yang ada kitab bermula di muka surat 12. Uh, kita undur ke belakang sikit. Muka surat yang awal lagi muka surat 1. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bangun dari tidur bermula dengan Nabi kita baca doa. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Itu doa yang maksur doa yang maksur yang Nabi kita ajar bila bangun tidur kena baca kemudian dia bersiwak siwak ni makna gosok gigi zaman kita ni kalau kita gosok gigi dengan beruh pun tak apa ada orang kata hey, kalau kalau beruh gigi bukan siwak itu berus gigi kita kena ingat zaman Nabi SAW bukannya ada berus nah, gigi tak ada semua orang bersiwak dengan kayu Nama kayu tu nama dia kayu Arab. Alif ra alif kaf Arab bukan Arab Melayu. Arab Melayu mabuk. Itu nama kayu untuk bersiwak. Sampai hari ini orang-orang Arab masih lagi menggunakan kayu Arab. Bahkan syarikat-syarikat pengeluar ubat gigi juga telah mengambil ekstrak kayu Arab ni dibuat sebagai bahan kepada ubat gigi yang ada itu maknanya banyak kelebihan maka Nabi SAW bila dia selesai dia pergi ke tandas dia berwudu kemudian bila bila azan Nabi kita jawab azan kemudian Rasulullah SAW akan menunaikan salat sunat fajar salat sunat fajar iaitu yani solat salat sunat sebelum salat subuh yani ini kita kena jangan tukar sini ada setengah orang ini bila kita kata salat sunat sebelum subuh dia pergi semaya sunat, nak belum azan subuh. Sebelum azan subuh itu nama dia solat tahajud ataupun orang panggil solat witir. Solat sunat fajar iaitu setelah azan. Ha nah, ingat jangan tukar tempat. Bila azan kita pun solat sunat. Dan solat sunat fajar ni salah satu daripada solat sunat yang sangat dituntut yang sangat digalakkan sebab dia punya pahala besar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam raka'at al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha dua rakaat solat sunat fajar lebih baik daripada dunia dan isi kandungan. ada riwayat lain kata ar arrak'atani qabla al-fajri ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha dua rakaat sebelum solat fajar sebelum solat subuh itu yang selepas azan kita solat sunat dia tu dua rakaat lebih aku suka daripada aku miliki dunia dan isi kandungan hei kita nak milik dunia ni berapa harga nak, nak milik kereta sebuah pun 100 ribu 200 ribu nak milik rumah macam comel-comel sikit 300-400 ribu ni Nabi kata dunia dengan isi dia lebih baik awak solat fajar Solat sunat fajar dua rekaan sekarang ni kita tak terasa sebab kita tidak nampak pahala bila kita nampak pahala seawal yang kita akan nampak pahala bila kita masuk dalam kubur itu dia panggil alam barzakh alam kita ni bermula daripada alam tak ada belum sebelum kita ditiup roh itu dia panggil alam mati mati yang pertama kemudian bila masuk dalam rahim ibu setelah beberapa ketika maka ditiup roh yang mulalah hidup tapi hidup pun hidup di alam di alam rahim keluar ke dunia sekarang le ni le ni kita tahu berapa lama kita hidup ada orang boleh hidup sampai 100 tahun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini umat yang tidak panjang umur tak panjang umur semalam pula ada doktor bagi tahu doktor pakar bahagian bahagian penjagaan warga emas ni dia kata dalam kajian doktor untuk masyarakat kita negeri kita ni orang perempuan lebih panjang umur dari laki-laki dia kata wanita lebih panjang umur lelaki. Kita kita tahu sebab apa? Kita kata yang kita tahunya sebab Allah Taala panjangkan umur dia, selesai jawapan. Nah, tapi mesti ada sebab. Kita dia kata lelaki-lelaki tak ada. Lelaki-lelaki pendek sikit umur, boleh jadi orang lelaki kuat bekerja. Umur dia kurang, pendek sikit daripada wanita, kita kata wallahu alam itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Maka Nabi sallallahu bila dia sudah azan, dia dia rehat seketika, kemudian bila qamat Nabi kita keluar ke masjid menuju melaksanakan solat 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 subuh. Setelah solat subuh, apakah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ini kita akan sambung perbincangan kita di muka surat yang ke-12. Jadi kita ni panjang, jadi kita kena sambung-sambung barulah baru habis sekurang-kurangnya khatamlah kita muslim pula, bila bila Rabiul Awal ni. Kalau tak khatam tahun ni tahun depan. Ya dua tu ya ha. Tak ada tahu ni tak rub kita sambung lagi. Ha yang penting kalau boleh biar ada kitab. Ada kitab dan kita baca kitab ni menarik sebab dia akan cerita daripada awal apa yang kita nak buat. Baik, setelah selesai urusan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para khadam Madinah ini pada waktu pagi. Maknanya selepas daripada solat subuh pada waktu pagi maka dia nak apa yang Nabi kita buat. Para sahabat terus mendekati Nabi SAW ketika itu masih duduk di tempat salat ha, Tanda ni para pelajar, para jemaah Nabi SAW lepas salat subuh dia tak keluar daripada masjid Lepas salat subuh dia tak keluar Dia duduk mana? Dia duduk tempat salat dia tu Ini satu sunnah yang perlu kita ambil Iaitulah tidak bergerak daripada tempat salat kita ada sebahagian ulama hadis mengatakan kalau kita berpindah tempat pun tak apa contohnya kita duduk depan lepas depan ni ada orang nak kuliah kita undur ke belakang sikit yang penting jangan keluar daripada masjid tetapi yang terbaik kita duduk di tempat kita salat supaya kita tak bergerak situ sampai ke naik matahari sampai ke waktu duha nanti kita di Malaysia ni waktu duha kita tak panjang sangat Nah, sekarang ni subuh 5 tengok di di penanda waktu solat tu. 5 apa subuh? 5:50. Eh? 5:50 naik matahari israk 7 7. Maknanya ada satu jam lebih kurang sejam 20 minit ya di antara eh uh, solat subuh masuk waktu subuh dengan duha. Sejam 20 minit. Tak panjang mana sekejap je Tak boleh kata panjang. Jadi Nabi SAW bila dia sudah salat Dia akan zikir Zikir ni hari, tu kita dah hajar kepada pelajar Dia mula dengan istighfar Kata Astaghfirullah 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 Allahumma antas salam Wa minkas salam Tabarak tayazan jalal wal ikram Ingat Pelajar-pelajar kita ni ingat ada zikir pasal tak? Ingat kau okay, ingat separuh tak ingat separuh sebab kita masyarakat kita masyarakat kita di Malaysia ni dimanjakan dimanjakan oleh imam imam baca kuat kalau kita pergi negeri Arab tak ada setiap orang mesti berzikir sebab zikir ni ada bilangan yang tertentu contohnya zikir lepas solat bilangan dia berapa subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu Akbar 33 kena tepat tu tak boleh main-main ah, tak apa ikut aku nak berapa apa bila dia ada bilangan bermakna Nabi SAW, SAW nak kita fokus kepada apa yang kita bilang yang kata berapa bila ikut ah akan jadi lah. kerana itu Allah Ta'ala beri kepada kita ruah jari ni betul-betul tepat 33 33 tapi cara Nabi dia lain dia tahu tu naik tu naik tapi kalau kita ajar waktu di sini mungkin agak sukar. Hak senangnya tempat kita ni kita ajar mengikut ruas jari. Satu jari dia ada 7 uh, tujuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh kali, subhanallah. Tujuh kali empat, dua puluh lapan. Ibu oleh kerana dia pendek sikit, kita bagi lima. Nah, jadi, apa ni, lima, dua puluh lapan, siapa lima, tiga puluh tiga. Tak lari. Kalau kalau siapa dua kali pusing tu, <laughs> orang yang panggil zikir sambil khayal lagu tu. Nah, jadi kita nak zikir kita ni zikir biar kita dari sudut bilangan kita boleh fokus, dari sudut penghayatan kita boleh fokus. Itu itu di antara rahsia kenapa dalam bilangan dia. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia selesai daripada zikir, dia akan berpaling kepada kepada sahabat-sahabat di belakang. Tindakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapkan wajahnya ke arah para sahabat adalah satu sunnah yang perlu diambil berat oleh para imam. imam kena ambil berat. Ni pelajar-pelajar kita, pak cik-pak cik kita, pak haji kita yang nak jadi imam, mengikut dalam sunnah, imam kena berpaling kepada makmum dua kali. Imam kena tengok makmum dua kali. Kali yang pertama sewaktu nak angkat takbiratul ihram. Bila sudah qomat, imam kena berpaling ke belakang dia tengok. Istau Sawu sufufakum Betulkan saf Rapat saf sama saf Jadi dia kena bagi arhan supaya orang rapatkan saf Tidak kata bakal naik ke Allahu Akbar Tak tahu ada orang kedok belakang Lala. itu dia kalau ada juga imam macam ni dia panggil imam yang tidak cakna dengan masyarakat yang tak cakna dengan dengan makmum dia dengan, dengan rakyat dia jadi kita kata kita kena ada keprihatinan yang kedua, dia kena tengok pada makmum setelah solat. Lepas solat, lepas dia zikir solat, dia berpaling ke belakang. Nabi kita dua sebab. Dua sebab sunnah. Uh, berpaling ke belakang selepas solat. Yang pertama, yang pertama, mungkin ada makmum nak komplain. Contohnya, imam tadi terlebih rekaat ke? Kurang rekaat ke? tertinggal satu bacaan ke contohnya jadi makmum boleh bagi tahu imam imam tadi uh, selepas daripada apa ni patutnya kita tasyah kan terus dia bangun ke rakaat yang ketiga tak batal tapi dia tertinggal maknanya kita boleh tegur dia untuk dia uh, apa ni sujud sahwi satu ataupun kalau tak ada sebarang ada imam nak tengok juga orang belakang apa yang hak apa hajat dia, sepertinya dalam peristiwa kita ni. Maka di sini tengok ni. Hal ini kerana masih ada sebahagian imam yang kekal duduk menghadap ke arah kiblat walaupun solat telah selesai. Sedangkan yang menjadi sunnah adalah berpaling ke arah makmum. Turutilah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kerana di sebaliknya pasti ada kelebihan yang besar banyaklah kelebihan yang kita ingat Nabi kita duduk sampai naik matahari Apabila naiknya matahari pagi Bertambah-tambahlah cahaya pada wajah Nabi SAW Yang sememangnya sudah bercahaya Seolah-olah matahari melewati wajah baginda Bahkan terpampang jelas di wajahnya Tanda insan yang soleh Baik dan terpuji Eh, kita ni bila bila tengok muka orang baik-baik kita macam boleh kena dia panggil farasah. Orang mukmin dia ada farasah, ada tilikkan mata. Tengok orang baik kita rasa tenang, tak takut dia. Ni semua orang ni bila tengok orang-orang nampak pelik, eh takut aku tengok dia ni. Tak. Lah, Baiknya nampak macam garangnya macam jahat je. Ha, jadi kita tak. Tapi bukan semua orang muka senyum, ada kalanya muka dia masam tapi dia baik. Ha, kata orang dalam hati ada taman, Nah, tapi muka yang je payah nak senyum. Ada juga lagu tu. Mana bukan semua orang itu kita boleh kenal dengan watak dia, dengan dengan malamih dengan dengan warna dia, tapi kita boleh tahu muka orang baik. Maka Nabi SAW bila semua orang tengok dia, dia kenal orang ni orang baik. Tengok dalam cerita pendeta besar Yahudi nama Abdullah bin Salam. Pendeta, orang ni ulama besar. Kitab Taurat dia hafal dia baca dalam kitab Taurah Nabi akhir zaman akan lahir di Madinah maaf akan dibangkit di Madinah dia, dia dalam sebuah bumi yang banyak pokok-pokok tamar dan tanah hitam ha, kita tak tahu ada tak di kalangan jemaah kita ni yang baru balik Mekah ada tak perasa nah. Ha. orang yang pergi umrah pergi haji sewaktu travel kita bawa pergi ke pasar tamar Jangan duk beli dalam saja, pergi keluar ke belakang. Keluar dari kebun taman tu, kita akan tengok pokok-pokok kurma bentuk tanah Tanah ni hitam, hitam berpasir gitu, bergaram. Jadi dalam kitab Taurat menyebut Nabi akhir zaman akan dibangkit oleh Allah Taala di bumi seperti ini. Maka Yahudi ramai datang ke Madinah kerana nak tunggu mudah-mudahan Nabi akhir zaman yang akan dibangkit oleh Allah Azza Wajalla dari kalangan anak cucu dia itu harapan dia tak ada masalah dia mengharapkan maka Abdullah bin Salam dia kata bila dia dengar Nabi sampai Madinah semua orang pakat serbu pergi tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam fajitu finnas li anzur aku pun nak pergi tengok jugalah dia kata nak tengok setara mana comelnya bagaimana rupa paras Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tak pernah mereka tengok. Eh, zaman Nabi bukannya ada live macam kita ni. Sah. Ha. Zaman kita ni ada live. Walaupun tak pernah jumpa dengan ustaz ke, tak pernah jumpa dengan selebriti mana-mana secara fizikal berdepan, tapi kita sudah tengok rupa dia. Hari ni orang tak pergi Mekah lagi pun boleh tengok rupa imam-imam Masjid Haram. Tua ke muda, boleh tengok Kaabah dari dekat, live tengok. Tak macam orang dulu. Maka bila dia mari falamma tabayyantu wajhahu araftu anna wajhahu laysa biwajhin kadzab. Bila aku tengok je muka dia aku tahu ini muka orang baik, muka orang benar, bukan muka penipu. Allahu akbar. Kita kata itu kata Abdullah bin Salam. Maka Nabi sallallahu yang muka dia sangat cantik, comel sehingga kan sahabat yang memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ahsanu minka lam taraqadtu aili wa ajmalu minka lam talidinn nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annama khuliqta kama tasha'a ka annaka khuliqta kama tasha'a wa ajmalu minka orang yang lebih cantik lebih comel daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata hasan ini sahabat nabi dia kata tak pernah aku tengok tak pernah mata aku tengok Ha, jadi dan orang yang lebih cantik daripadamu tak pernah dilahirkan oleh seorang ibu. Itu pujian-pujian para sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak dalam qasidah-qasidah yang dibaca, kita kata alhamdulillah kadang-kadang kita dengar orang qasidah tapi tak tahu mana, tak semangat juga dah. Tak semangatnya bila orang bergendang ah rasa jadi lagu yang sedap, tak tahu kenapa. Kita kata rugi. Maka Nabi SAW memulakan paginya dengan tazkirah lepas pada dia habis zikir semua dia sahabat-sahabat mari nabi kita bertazkirah biasanya tazkirah pagi tak panjang pendek ada kalanya nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan pagi dengan menyampaikan tazkirah dan mauizah mauizah tu makna nasihat kepada para sahabat sebagaimana hadis yang diriwayat oleh al irbad al irbad bin sariyah radhiyallahu dia kata sallabina rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tengok di muka surat 13. Muka surat 14 itu terjemahan dia. Kalau kita ambil baca Arab lagi terjemah lagi lambat habis. Sepatu satu pagi Nabi solat subuh bersama kami. Kemudian Nabi berpaling ke arah kami summa wa azana mau'izatan balighatan. Nabi kita menyampaikan suatu nasihat yang cukup berkesan. Zarafat minhal ayun. Mata kita bila dengar nasihat Nabi mengalir air mata wa wajilat min hal hati gemetar takut dengan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala qailun seorang sahabat berkata ya rasulullah ka'annaha mau'izatum waddi fa'usina cara nabi bercakap ni macam ucap selamat tinggal ya macam orang nak pergi jauh ya berilah wasiat pesan kepada kami maka nabi bermula kebanyakan apa-apa wasiat yang Nabi nak wasiat Nabi nak berpesan kepada sahabat-sahabat dia sama ada tentera-tentera yang akan pergi berperang ataupun amil uh, zakah pegawai-pegawai pemungut zakat yang nak pergi ambil zakat di mana-mana atau apa saja dia akan mula dengan usikum bitakwallah aku pesan kepada kamu adalah kamu takut pada Allah Azza wa Jalla ini uslub ataupun gaya wasiat Nabi dia berpesan dengan takwallah Janganlah kamu takut pada Allah. Wasami wa ta'ah dengar dan taat kepada pemimpin. Jangan mudah jangan jangan mudah melawan. Wa in kana 'abdan habasyi. Andai kata pemimpin kamu tu orang negro hitam yang berkepala dia macam buah sabit. Maknanya rambut orang negro ni berpolah. Rambut kotak orang Kelantan kata tak. Mungkin taat. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kalau kamu hidup lepas pada aku tidak ada Kamu akan tengok perselisihan yang banyak Orang ini jadi ni Orang ini kumpulan ni kumpulan ni banyak Maka apakah solusi Apakah penyelesaian Kalau berlakunya pertelengkahan Berlakunya tidak ada kesatuan Apa penyelesaian Nabi kata Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulapa'ir rasyidin al mahdiyina min ba'di Nalah kamu berpegang dengan sunnah Nak selamat Berpegang dengan sunnah dan juga sunnah yang diamalkan oleh khulafah ar-rasyidin dia panggil khalif khalifah yang empat siapa dia khulafah ar-rasyidin ini apa pelajar kita ni boleh ingat siapa eh dia tanya tu betul lah dia tanya nah, kalau tak tanya dia pandai dah ingat tak siapa dia ingat khulafah ar-rasyidin atau mari pelajar dak depan mudah nak tanya ni punya nak tanya kau jauh dah lagi dah Ha. Kena mari dekat-dekat ni. Kula Pak khalifah empat lah. Sayyidina Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ini dia panggil Khulafa Ar-Rashidin. Bahkan ada satu ekstra Rashidin yang kelima, iaitu lah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz setelah dia menjadi khalifah. Umar waktu dia muda lain watak dia. Agak mewah. Bila dia jadi khalifah, dia bertukar jadi al khalifatul zahid khalifah yang zuhud yang dikira sebagai khalifah rasyidin yang kelima Umar bin Abdul Aziz rahimahullah wa radhiyallahu maka nabi kata mu dengan sunnah aku addu alaiha bin nawajid gigitlah dengan gigi geraham maknanya bukan pegang sikit-sikitlah kalau pegang dengan gigi depan mudah cabut tapi kalau gigit gigi geraham ai cabut cabut tulai rahang lah cabut kain lah kita baru cabut maknanya pegangan ini mesti mantap jangan pegang selo-selo jangan ada main kohok koho pegangan sunnah kita kata tidak jadi ha, pegang baik kemudian ada kalanya Nabi SAW bertanya khabar kepada sahabat ha, dia suka tanya khabar menjadi rutin Nabi SAW pada setiap pagi ialah bertanya khabar para sahabatnya tetap mereka berkumpul bersama apa khabar hari ini, khabar hari ini Antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Adakah di kalangan kita orang sakit?" Eh, sahabat-sahabat kita ada yang sakit? Kalau sahabat, "Ya Rasulullah, ada orang yang sakit." Nabi akan pergi ziarah. Ada yang mati? Ada. Mana rumah orang yang mati? Kita pergi solat jenazah. Ini dia panggil hakul muslim alal muslim. Hak seorang muslim kepada seorang muslim yang lain enam perkara. Bila dia sakit, kita kena ziarah. Bila kena dia mati, kita kena pergi solat jenazah. Tak payah orang panggil. Yang kena panggil ni kenduri kahwin. Kalau kenduri kahwin tak boleh. Eh, ada kenduri kahwin tu. Nah, kita lalu tengah jalan contohnya, apa kemoh somai. Eh, kalau nak pakai free beauty sini boleh ke? Lagi tu boleh. Pakai beauty pakai free. Assalamualaikum. Selamat pengantin baru. Orang okay, tak ajak kita boleh? Tak. Lah, tidak boleh. Tapi orang mati tak payah orang panggil. Ni ada setengah orang ni kenapa tak pergi solat jenazah? Tidak dijemput. Ai. Eh? Bila macam bila, macam mana jenazah mau jemput kita dia sudah mati. Boleh awak jenazah sebut. Tak boleh jemput dah dia sudah mati. Jadi kita orang yang hidup hakul muslim menjadi hak seorang muslim kita kena pergi. Banyak lagi lah bila dia salam kita kena jawab, bila dia bersin kita dia kata alhamdulillah kita kena ucap yarhamukallah. Yang penting Nabi akan ah tanya sahabat-sahabat, ada sakit, ada meninggal, Uh, ada kalanya dia tanya sahabat yang tidak ada di masjid biasa orang ni ada masjid kan tiba-tiba tak nampak kita ni jantar kuasa masjid kena prihatin eh mana Pak Cik Haji tu tak nampak banyak hari dah ni tanya khabar dia kalau kita ada jiran dia tanya tanya apa ni kalau ada telefon ada whatsapp boleh tanya whatsapp kenapa tak nampak banyak hari ni Weh, saya di hospital ni kita kezerah tengok dalam ni ada beberapa kisah yang sempat dirakamkan, yang pertama pernah suatu hari Nabi bertanya terang seorang makcik, wanita tua yang berkulit hitam dia kata Imratun Sauda dah lah dia seorang perempuan tua, hitam pula maknanya bukanlah Nabi kita ni pilih orang comel-comel baru tanya, dah makcik tanya sebab apa makcik ni kerja dia membersihkan masjid pagi-pagi tidur -pagi susi duduk cuci masjid buang debu-debu pasir buang sampah tiba-tiba dia tak ada Nabi kata aku tak tengok lah makcik ni banyak hari dah tak ada mana dia pergi tanya-tanya sahabat beritahu Ya Rasulullah matat makcik tu dah meninggal dunia Nabi marah Nabi kata kenapa tak beritahu pada aku makcik ni yang duk khidmat di masjid ni meninggal kenapa tak maklumkan sahabat-sahabat kata ya Rasulullah dia mati tengah malam kita tak mau apa ni menyusahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kita pun pakai kebumikan jenazah solat jenazah sama-sama kita kebumikan dia nabi tak puas hati nabi kata dalluni ala qabriha tunjuk di mana kuburnya sahabat radhiyallahu anhum yang tahu kubur dia bawa nabi sallallahu alaihi pergi ke kubur nabi kita solat jenazah di atas kubur ini dalil solat jenazah kita boleh solat di atas kubur contohnya orang ni mati jiran kita keluarga kita meninggal kita tak ada di rumah kita balik kata oh, mati orang kata kita boleh pergi kubur dia solat di atas kubur solat jenazah sebab jenazah dia tak ada rokok tak ada sujud boleh tapi solat lain nabi kita larang larang solat di atas kubur lebih-lebih lagi solat menghadap ke arah kubur jangan nah, itu itu di antara sunnah nabi SAW satu hari dia tanya pada seorang sahabat nama dia Sabit bin Qais bin Syammas Sabit ni seorang sahabat yang jahuri suara dia lantang kalau dia bercakap tu kuat. Oi. Assalamualaikum. Jadi kuat, tidak kata lembek, ha selo dah. Suara dia kuat. Nabi kata, "Di mana Sabit ni? Tak tengok." Aina Sabit? Ada dia sakit? Ai. Sahabat lain kata, "Tak tak dengar dia sakit tu." Kalau dia sakit, kita dengarlah maklumat kan dia sakit, kita ada orang tak ada. Tiba-tiba seorang sahabat nama dia Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu dia kata jari, huwa jari. Rasulullah uh, sabi ini jiran saya. Nanti saya pergi siasat. Dia pergi siasat. Pergi-pergi ketuk pintu rumah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunyi orang duduk menangis dalam rumah. Dia buka pintu, dia menangis. Kata di Mu'ad, lima tata pergi, kenapa awak menangis? Sakit ke? Tak ada masalah apa? tak ada masalah, masalah besar apa dia masalah? dia kata halak tu saya binasa eh binasa apa pula? tak adalah bunyi awak ni terlibat dengan komplot ke dengan konfrontasi ke nak lawan Nabi ke apa tak ada dia kata aku ni bila turun ayat quran ya ayuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawka sawtin nabi wa la tajharulahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din antah amalukum wa antum la tashurun. Surah Al-Hujurat ayat 2 Allah SWT larang Daripada sahabat-sahabat Mengangkat suara depan Nabi Kalau Nabi ada Cakap pelahan perlahan Koho-koho kecek Jangan duduk rafa asu suara oh, Bawa yoyah yoya kata orang Tidak beradab Jadi sahabat ini seorang yang Suara dia lantang, suara dia kuat dia kata aku ni Allah kata apa? Kalau kamu buat juga cakap kuat depan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menggugurkan amalan kamu. Maka sahabat kata oleh kerana aku ni suara aku kuat gugur dah amalan aku ni. Aku ni binasa dah. Ha, itu sahabat punya ketakutan. Jadi Muaz radhiyallahu anhu saat radhiyallahu anhu pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam maklumkan dia ya Rasulullah sahabat ada duduk menangis dalam rumah dia Dia kata dia binasa sebab suara dia kuat Maka Nabi SAW memberitahu Lak. Suara dia kuat Bukannya bertempit Tapi memang dia panggil ada seorang orang ini Jahuri, mana suara dia terlantang Nabi kata dia tidak gugur amalan Bukannya gugur amalan Bahkan dia ni seorang Islam yang baik Dan dia ahli syurga Allahu Akbar Untung pula dia Dapat anugerah ISO boleh panggil ISO ha. CJ khas daripada Nabi SAW dia boleh ahli syurga itu di antara cara Nabi dia bertanya khabar dan dia siasat di mana pergi para sahabat dan ini juga menjadi sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi ke Masjid Quba setiap hari Sabtu. Hari Sabtu dia pergi Quba. Sebab Quba tu dalam jarak sekarang ni dengan dengan kereta lebih kurang 3 km lebih sikit. Dekat lah. Tapi jauh lah nak banding kan. Tak ada lah orang mari duduk solat lima waktu dengan Nabi. Salallahu alaihi wasallam jarak dia jauh. Maka Nabi kita pergi ke sana untuk nak tanya khabar. Selain daripada pahala solat di majid kubak. Sekali kita solat boleh pahala sekali. Sekali umrah. Ingat kan? Sekali umrah. Kita ambil wuduk di rumah. Kita pergi kubak. Semaya sunat. Ikutlah sunat apapun. 2 rakaat semaya fardu ke boleh pahala sekali umrah jadi Nabi kita pergi selain itu dia dia ziarah tanya khabar sahabat-sahabat yang berada yang berdekatan apa khabar semua itu dia panggil cara hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ketikanya Nabi bertanya khabar sahabat eh sahabat-sahabat semua siapa di kalangan kamu yang bermimpi Hai. Jadi bila sahabat bermimpi dia akan cerita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak ada orang mimpi, Nabi cerita mimpi dia. Bukan hari-hari tapi ada hari dia akan tanya, "Man minkum ra'a ya. Siapa kalau kamu yang ada bermimpi, cerita kepada aku. Laporkan kepada aku mimpi. Ataupun tak ada orang cerita, aku nak cerita mimpi sendiri. Tengok dalam cerita ni. Biasanya para pelajar, para jemaah sekalian, kita kena ingat di antara larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak boleh cerita mimpi buruk Contohnya kita tidur Tiba-tiba kita mimpi jatuh bangunan Naik atas bangunan tinggi top, Jatuh Ataupun kena buat laik ke air, banjir Ataupun apa saja musibah yang menimpa Jangan dicerita kepada orang ha, Jangan goyak okay. Habis kita kena buat apa Itu permainan syaitan Bila kita sedar takut Terus kita kata auzubillahi minasyaitanir rajim. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Lepas tu kita ludah tiga kali ke arah kiri. Tuh. Ludah tak ada air liur, jangan ludah ada air liur. Ah kalau ludah air liur kebetulan isteri ni tidur sebelah. Ha dia kata gua nak pula tiri tengah malam. Mana? Ingat ke air hujan tu. Oh, tak ada. Rupanya air tu lelaki dia suami dia ludah. Jangan. Kita ludah tanpa suara, tanpa apa ni? Suara tak apa, jangan ada air liur. Tiga kali. Kalau takut sangat bangun ambil wudu, solat, insya-Allah. Mainan syaitan tadi tidak akan berlaku. Tetapi kalau kita cerita kepada orang ke mimpi buruk yang berlaku, mungkin benda tu akan terjadi. Hati-hati. Para pelajar, para jemaah sekalian jangan cerita kepada orang mimpi buruk. Jadi dan Nabi kita dia dia, dia tanya, sahabat-sahabat ada siapa sahabat dia mimpi? Amrullah bin Salam yang tadi dia kata dia pernah bermimpi Pada zaman Nabi SAW Lepas subuh dia pergi Dia cerita mimpi dia tu nak suruh Nabi tafsirkan mimpi Dia panggil takbir mimpi Dia kata aku bermimpi Seolah-olah aku berada dalam sebuah taman Di dalam taman Taman ni comel, hijau Buah-buah dia pun cantik Tengah-tengah taman ni ada tiang Tiang daripada besi Tiang tinggi umbi apa ni tapak dia duduk dalam tanah tiang naik sampai ke langit di atas tiang ada tali jadi dia dalam mimpi tu ada orang kata naik naik bergantung dengan tali naik ke atas aku kata ayah aku tak naik tak berani tak boleh naik ni maka ada orang yang mari tolak aku naik kemudian bila dia pegang pada tali tadi Eh, bila aku pegang tadi aku bersedar. Sedar tali ada tangannya dia. Allahu akbar. Jadi Nabi kata apa? Maka Nabi kata taman tadi Islam. Islam tu indah, comel. Tiang besi tadi apa ni? Amuduhu al-Islam. Tiang tiang seli ini Islam ni paksi dia keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Tali tadi tali tu dia panggil al-urwatul al, al musqa tali yang mengikat kita dengan agama kita ni. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam katakan bahawa mu ni orang baik kamu akan istiqamah dengan Islam tidak akan hayang sehingga mati. Mana Nabi kita telah beri anugerah sijil kepada Abdullah bin Salam bahawa dia ni hidup bersama dengan Islam tidak akan mati kecuali atas nama Islam. Maka di sini apa ni di sinilah dikatakan bahawa Mu'ajizat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memaklumkan bahawa Abdullah bin Salam mati dengan Islam. Sebab dia pegang dengan tali yang kukuh tadi, urwatul wusqa tadi, tali itu keluar. Kita kata alhamdulillah. Itu takbir mimpi. Jadi banyaklah kita hari ini jangan berani. Ha? Jangan sama juga ada mimpi yang kedua lagi tu, mimpi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Oh panjang juga. Jadi kita skip, tuan-tuan boleh ambil buku ni baca ya. Cerita ni mudah. Alhamdulillah setakat yang ana uh, kisah buku ni asalnya tazkirah yang kita sampaikan tapi zaman dulu-dulu lama. Kamu ni bila dia buku kan lebih senanglah untuk ada nota di tangan. Satu masa nabi kita sendiri menceritakan mimpi dia. Ha, dengan, tengok muka surat 20. Ada kalanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang mimpinya kepada para sahabat sebagaimana yang dikisahkan dalam satu hadis yang panjang dua malaikat mari bawa nabi sallallahu alaihi wasallam pergi mengembara ke syurga dengan ke neraka mengembara ke syurga dengan neraka dia tengok dalam syurga ni ramai orang ni dalam neraka ramai orang ni orang yang buat dosa sekian-sekian riba gini dosa dia orang yang mengumpat orang macam ni dosa ra apa ni semua dia nampak uh, kemudian Nabi cerita pada sahabat cerita ni anda perhati tengok cerita Nabi mimpi ni ramai penceramah ketika cerita Israq Merah dia bertukar dia kata Nabi tengok sedangkan Nabi tengok cerita tu dalam mimpi bukannya dia tengok masa dia Merah dalam Merah dia tengok juga beberapa perkara tapi tak banyak sangat Buahkan senarai-senarai panjang yang dibuat oleh sebahagian buku itu, hadis itu tidak sahih. Suhaib. Hadis sahih yang hak ni. Hak Nabi cerita dalam hadis ni. Jadi kita kena hati-hatilah. Nak cerita-cerita, mak maklum betul. Ini cerita Nabi bermimpi. <coughs> Ada seorang pelajar ni, kawan dia orang bukan Islam. Dengar ni pelajar. Dia panggil non muslim. Dia tak tahu dia baca mana cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata nabi Muhammad prophet Muhammad ni pergi tengok neraka dia kata bukan ke neraka ni bila orang mati di akhirat esok baru masuk neraka macam mana nabi boleh tengok sekarang ni orang tak masuk neraka lagi ha letih juga kita nak jawab main soalan apa, orang bukan Islam ni kita kata sama kita hari ni banyak demo dia panggil simulasi ke apa nama hawa gambar-gambar cerita ni boleh jadi Allah Taala nak perlihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam gambaran ini, orang yang buat dosa ni, ini dia punya balasan. Ha, mudah Kita kena jawab dengan betul lah. Barulah orang yang orang itu boleh berfikir. Kadang-kadang orang bukan Islam dia mari soalan provokasi, kita nak jawab pun oh, nak. Pernah seorang seorang guru, cikgu Cina, non muslim, dia mari tanya soalan kepada arwah tuan guru kita ayah kita ni tuan guru Haji Abdul Rahman dia tanya dia kata ustaz orang Islam percaya ada Tuhan mestilah mana ada orang Islam tak percaya ada Tuhan kalau setiap benda yang ada mesti kena nampak ha, sedap dia main dia main analogi kalau benda ada mesti nampak ha. Tuhan awak mana tunjuk kat mana dia duduk Hai. Mana Kalau orang mari tanya kita, kawan-kawan awak yang bukan Islam tanya, nak jawab nak jawab lagu mana? Setengah ni marah lalu. Oh tanya banyak dah tumbuk dah. Ha. Itu bukan jawapan. Orang tanya dengan hujah, kita jawab dengan hujah lah. Jangan jawab dengan penumbuk. Itu penumbuk orang kedabar nama dia. Orang yang tak ada ilmu. Tuan guru kita kata, Eh, You ni, Sir, Hidup ke mati. Hiduplah lah boleh mari sini boleh bercakap ni Kalau mati tak bercakap ha. Awak hidup dengan apa? Hidup dengan nyawa dia kata Hidup dengan apa? No. mana nyawa tujuk? Kalau tidak awak mati sekarang Dia pun sengih suka ha. Dia kata bukan semua ada kena tengok ha, Jadi kita kata Hujah ni dia kena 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 apa ni berdebat dengan hujah sama hujah jangan main kerah lengan main itu tu bukan itu cara Islam sahabat-sahabat uh, sangat menunggu-nunggu perbicaraan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang semua suka bila Nabi kita berbicara kata-kata dia mutiara, kata-kata dia hikmah, kata-kata dia menenangkan jiwa, kata-kata dia sunnah. Maka sunnah Nabi terbagi pada dua. Sunnah Nabi terbagi pada dua, ada sunnah yang menjadi wajib. Ada sunnah, ada sunnah yang bersifat sunnah. Nah, yang wajib tu hak perdu tu lah. Hak perdu pun sunnah Yang sunat pun sunnah Satu lagi kategori dia panggil sunnah jibili Sunat sunnah, sunnah mana amalan dalam bentuk kemanusiaan yang itu kita boleh ambil tak boleh tak ambil macam Nabi kita makan dia makan apa makan roti kita sini kalau makan roti tak kenyang nak makan nasi tak jadi kita kata tak ada masalah tetapi SOP makan sunnah SOP makan sunnah Contohnya bila Nabi sebut Nabi kita beri ajaran kepada anak tiri dia Umar bin Abi Salamah radhiyallahu anhu dia kata ya Umar sammilah kul bi yaminika wa kul mimma yali. Dia kata Umar mu nak makan baca bismillah Makan dengan tangan kanan Makan hot depan jangan ambil ambil orang panggil ranya si ambil yang dia ada depan makan Maka di sini para ulama kata oleh karena Nabi kita perintah kul uh, samila makan baca Bismillah maka baca Bismillah itu sunnah bila kita nak makan makan dengan tangan kanan sunnah siapa dia makan dengan tangan kiri itu menyalahi sunnah sebab ada hadis lain Nabi kata fa inna syaitan ya syaitan makan dengan tangan kiri jadi para jemaah sekalian kita nak makan roti ke nak makan burger ke nak makan apa kacang ke nak makan apa semuanya dengan tangan kanan nak makan dengan sudu ke dengan gerpu boleh tapi syaratnya suap dengan tangan kanan ya kata oi ada ada satu persidangan peringkat antarabangsa saya dijemput untuk berbincang tentang satu tajuk tentang pengajian kitab pondok ni di alam allah kita ni apa ni penting lagi ke tidak ah kita pun sudah sudah cakap makan di meja pula Orang lain makan dengan garpu dengan sudu kita makan dengan sudu jugalah. Lah nah, tak nak bolok sorang situ. Tiba-tiba ada profesor mana dia perli. Eh? Orang pondok makan dengan dengan sudu Ah, sedap dia. Dah dia nak main kita. Orang pondok makan dengan dengan sudu. Kita kata, "Prof, makan dengan sudu, makan dengan garfu, makan dengan kayu." Orang Cina ni kayu dia panggil kayu apa ni Cocoh di bawah tu Tak ada masalah Yang penting dengan tangan kanan Tapi kalau makan dengan kerpu co Colik dengan tangan kiri masuk Itu syaitan Hah. Jawab dia pun lain Yang dia kosik ni abu anas ni cari penyakit Kita kena syaitan hari ni sebab ramah pok dia makan dengan tangan kiri nah, Colik kiri Kanan dua belas tangan yang makan Kita kata makan dengan sudu ke wasilah alat tak jadi masalah tapi menggunakan tangan kanan ha, itu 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 penting jadi Nabi SAW sangat simple dia dalam hidup dia mudah jadi sahabat-sahabat ni sangat suka bila boleh mari dekat dengan Rasulullah SAW dia boleh tanya soalan ataupun dia dengar orang bercakap sahabat-sahabat besar dia malu nak tanya saya nak bakar dia tak tanya benda-benda yang simple-simple Umar tak tanya dia mengharapkan orang kampung mari tanya Biasanya orang badui Dia panggil orang badui Orang badui ni Orang kampung Dia tanya soalan pelik-pelik Jadi sahabat-sahabat orang lain tunggu dengar Apa jawapan Kita hari ni pun Kadang-kadang kita hari ni Kalau kita pergi mikropos suruh tanya Tak bangun nah, Suruh tulis surat Ramai sikit tulis Sebab dia tahu Dia dia malu nak bertanya Maka kita fahamlah uh, Makanan apa tu Sunnah itu terbagi pada tiga Yang syar'i fardu yang sunat buat boleh pahala tak buat tak dosa tapi rugi pahala yang ketiga dia panggil sunah jibili iaitu lah sunah sebagai seorang manusia nabi kita makan apa yang dia suka nabi kita pakai apa yang dia suka nabi kita pakai jubah dia pakai serban jadi serban tu memang jadi pakaian orang zaman tu kalau kita tengok dalam apa ni filem-filem Arab Abu Jahal pakai serban Abu Lahab pakai juga jadi kita kata pakai serban kalau kita niat ikut Nabi kita boleh pahala tapi kalau kita nak kata pakai serban siapa dia pakai serban solat dia berganda sekian-sekian hadis itu tidak sahih ini kena ingat baik biasanya Nabi SAW bila dia tunggu subuh dengan tuan-tuan tuan-tuan yang sudah bertarah RTM ni ramah kerja RTM sini kau tak ada lagi. Oh ni boleh dah kali. Dah. Artinya dah. Dah. Masih ngajar lagi. Bukan. Bukan Buk Buk ke radio. Artinya ni rehat tunggu mati. Hock pencen lah maknanya Hock pencen. Itu maksud artinya gitu nya. Nah, orang Hock pencen, Hock tak ada pejabat. Tidak bekerja Nak gi atas Nak sekolah dah. Nah, itu dia panggil artinya. Mana kita yang sudah ada masa begini, kita ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita macam mana? Lepas subuh dia duduk. Kadang-kadang dia bercakap dengan sahabat. Dia bual-bual. Ada kalanya Nabi tafsir mimpi, ada kalanya dia tazkirah. Dia tak mengajar hari-hari. Dia takut orang jemu. Ataupun kalau tak ada baca Quran. Maka Nabi salah bersebut sebut dalam hadis, tengok dalam muka surat 321. Nabi kata man salat salatal ghadha fi jama'atin siapa dia solat subuh berjamaah dengar ni solat subuh ber, berjamaah mana di masjid ni ramah muslimat dia tanya saya solat di rumah ustaz macam mana solat di rumah tak boleh tak boleh tak dapat kelebihan yang kita nak sebut ni summa qa'ada yazkurullah kamu dia dia duduk dia berzikir dia baca Quran dia tunggu apa yang di apa ni kalau ada kuliah dia dengar hatta tatlu asyam sehingga matahari naik maknanya syuruk syuruk kita untuk hari ni 23 September ni 23 7 pukul 7. 72 minit Dia berbeza tu. Nanti yang pagi musim panas esok sampai pukul 7:30 baru suruh. Lah ni cepat. Bila suruh jangan solat lagi. Suruh tu maknanya tanda tamaknya waktu subuh. Tamaknya waktu subuh. Tak boleh solat. Waktu larangan itu. Bila kita boleh solat? Kita kena tambah 15 minit ekstra mana tujuh, tujuh dua minit tambah lima belas tujuh tujuh belas kita boleh solat habis kita nak solat apa tu tuan-tuan nah, boleh pilih sama ada kita solat duha contohnya kalau kita ni sebab solat duha yang afdal nanti pukul sepuluh pagi ni, panah kaki untuk baru solat duha tapi kata, kalau kita balik ni kalau tak solat sekarang lepas ni kita nak pergi pasar pagi pula nak pergi ke kebun takkan solat tu duha jadi boleh tuan ataupun Pakcik, makcik Terus dia solat duha Dia panggil solat duha di awal waktu sesama masalah Dua rekaat, empat rekaat Ataupun Setengah orang tu dia kata solat, solat sunat isyrak Boleh juga solat sunat isyrak Tapi eh, Tafsir Ibn Abbas mengatakan Solat sunat yang kita tunggu subuh tadi Solat duha sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran Bil'ashiyi wal-ishraq pada waktu petang dan waktu pagi aku duduk mikir Ibnu Abbas ni pakar bagian tafsir Quran kata aku fikir apakah israk bila tengok-tengok dalam hadis rupanya israk itu salatul duha iaitu salat duha kita kata Alhamdulillah apa kita dapat hadis ni diriwayat oleh Imam Termizi sebagai ulama hadis menerima dia ada kata duaif kelebihan dia nya kutibalahu ditulis baginya pahala haji dan umrah yang sempurna yang sempurna yang sempurna ah ha, lagu mana apa-apa arti -apa, nak haji ke tak sih nak no? jangan klik lepas subuh tunggu kita buat cegu yang tidak arti lagi pun tunggu lah hari-hari cuti nah, hari cuti hari tak sekolah tapi sekarang-sekarang ni hari cuti pun hari sekolah pun boleh tunggu muka pukul tujuh tujuh dua habis kalau jabat pukul 8 apa masuk kalau sekolah pun apa sekolah pun Ah tak ada sesebab. Sudah maya tetap akan masuklah lalu dah. Tak? tak ada nak minum air sarapan. Cari lagi cuti Yang penting kita kena usahakan dapat sebab kita nak ambil cara Nabi waktu pagi, itu dia. Jadi kita lepas subuh kita pelbagai, kan sama ada kita baca zikir pagi. Kita baca Quran, kalau hari ada kuliah kita dengar. Tak ada kuliah kita sendiri bagi tazkirah kepada siapa-siapa yang ada depan kita. Semua itu boleh, yang penting yang tak bolehnya buat maksiat, mengumpat orang, ngata orang lelak Alhamdulillah Selesai daripada solat Nabi salat kembali ke rumah Sebelum melangkah masuk ke rumah Nabi kita baca doa du dulu Allahumma ini as'aluka khairal mulij Wa khairal makhraj Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna Wa alallahi rabbina tawakkalna Doa-doa ni maksur Cantik uh, mungkin sebahagian kita kata ay payoh eh nak tokan nak bawa buku ni ada sebuah buku nama dia perisai muslim Perisai Muslim ni Saya bagi percuma Tuan-tuan buka Tengok dalam internet Tulis www.dartaibah d a r Buka situ dia tulis PDF uh, Perisai Muslim percuma pedia. Ambil itu Berapa banyak nak Halal Silakan Ataupun kita beli yang Yang bercetak Yang oh, bercetak senang sikit dah Boleh baca tangan Hak oh, ni senang Kita masuk dalam handphone Lagi senang pergi tengok orang sakit cari ya, orang sakit baca orang mati nak baca apa orang yang kenduri nak baca apa semua bacaan tu ada dalam kitab nama dia perisai muslim jadi nabi kita selesai daripada masuk rumah dia baca doa dia beri salam pada isteri dia kemudian dia akan tanya khabar isteri ada kalanya dia tanya ada makan hari ni ada ada makan isteri kata tak ada kalau tak ada kita puasa kalau ada, ah, bismillah, dia makan. Nabi kita simple. Tapi kita jangan buat lagu ni. <laughs> aku nak ikut Nabi. Eh. Tak ada makanan yang makan, tak beli. Tanya isteri, ada makanan tak ada? Apa so. Eh, standard kita bukannya macam Nabi. Isteri kita bukannya macam Aisyah Umur Salamah. Nah, uh, jadi, jangan keliru. Ya, ada setengah orang ni, ada video. Uh, dia kata, isteri tak wajib. Uh, kalau suami suruh apa-apa pun tidak wajib dia kena buat masuk so kita kata ini bahaya. Hidup suami isteri dia ada uruf yang tersendiri. Nah, suami cari rezeki, isteri tolong masak. Jadi kalau kita buat celaru macam ni, susah. Nanti isteri tak mau masak dah. Bukan kerja aku. Kerja saja layar-layar suaminya. Kalau nah, kita kata yang duduk celaru gitu lah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kada makanan dia makan? Kalau tak ada dia puasa. Dan uh, itu gaya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita tak boleh nak buat macam tu. Sebab isteri kita bukan seperti isteri Nabi Kalau kita leboh isteri macam Nabi tak apa Ada makan ni? Tak ada Mari kita puasa Kan? Tak ada makan mengamuk Tak boleh tak pergi keluar makan pun marah dah Ni kalau tak ada makan ni pula lagi susah Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Tamatlah kita tajuk kita Keadaan Rasulullah SAW selepas solat subuh Pada waktu pagi sehingga duha Nanti kita akan sambung dalam siri yang akan datang Majlis-majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu pagi apakah cara dia balik dia rehat kemudian dia masuk balik pada waktu duha apakah perbincangan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat yang mulia insyaallah tuan-tuan boleh ikutilah dalam kuliah kita secara live di mana saja dia berada subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh